Oi. Satu no. Kenapa? Satu sama. Dua satu. Tiga satu. Pindah bola. Satu tiga. Dua tiga. Lima dua. Enam dua, pindah bola. Dua enam. Tiga enam. Pelatih datang. Terus. Wah, bonus terus. Tiga tujuh, pindah bola. Tujuh tiga. Jangan janjian udah nih. Delapan tiga. Delapan empat. Pindah bola. Empat delapan. Lima delapan. Enam delapan. Bina bola. Delapan enam. Delapan tujuh. Sembilan tujuh, pindah. Tujuh sembilan. Sama temennya. Dari kuat ini, bangunan. Tujuh sepuluh. Delapan. Minum dulu. Kosong satu. Kosong dua. Dua kosong. Tiga kosong. Tiga satu. Pindah bola. Satu tiga.
Hai. 1-4. Tanggung-tanggung. Dua empat, pindah bola. 4-2. Lima dua. Bola. Lima dua. Enam dua. Tiga enam. Empat enam, pindah bola. 6-4. 7-4. Oh, 8-4. Pindah bola. 4-8. 5-8. Ya. Mantap. Nanti pas lawan. 9-5. Sip. Ya. Yuk. Pindah bola. 60. 70. Mantap. 80. Pindah. 10-8. Ya. 1 sama. Tepuk tangan penonton. Tanya dia nyampe ke sini siapa yang nganterin itu? Tanya dia siapa yang nganterin dari kemarin? Net. 0-1. Nah. Oh, 1 sama. Pindah bola. Lah, ini pinteran sih daripada ini, Man. 1-2. Ayam goreng gagal. 1-3. Pindah bola. 3-1. Pas 1. Kita di sini aja nih. 5-1. 1-5. 1-6. Jauh masih belum ada. Lari. 26, pindah bola. 6-2. Oh, pas itu, Pak. 7-2. 2-8.
Balus 29. Aduh. 93. Aduh. 94. 95. Kena bola. 59. 69. 60. Ina bola. 16. 21. Satu, tiga, bina bola. 31. 32. 3 sama. Saya di cobot. Tiga sama. Empat tiga. Lima tiga. Ini bola. 35. 36. 36. 37. 73. 8 3. Ayo. 9 3. Pindah bola. 3 9. 4 9. Ayo Jus. Bersama. Aduh salah beli. 59, pina bola. 95. Jus ama. Ini yang mau bakal sendiri sama. 10-5. Jus. Jus ama. Sama. Partai selanjutnya. Dari PTM Poksel Bang Fikri. Dari PTM Sawo Bang Udin.